Ryan, Ryan, awak belah kanan. Position awak mana? Awak belah sana. Awak belah sana, ingat. Position awak mana? Okay, good. Go, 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 pergi. Okay, good, good, stop ball. Okay. Hai, biru. Tak makin. Belakang dia, belakang. Jangan depan dia. Belakang dia. Siapa jaga dia? Tengah siapa? Abdullah, belah awak. Belakang dia, belakang. Jangan depan dia, belakang dia. Belah, belakang dia. Nampak belah. Ini. Tolong main. No pressure, Abdullah, pergi depan.
Jeffin yang tunggu bola Jeffin. Lama. Press, Hey.